Assalamualaikum, salam sejahtera. Welcome back to Nodekas. Proses-proses ni aku jumpa pula ni Ford Raptor ni. Tapi macam biasalah, kita nak try tukar dia punya tayar dia. Nak tengok macam mana bagi dia. Asal dia macam itu. Sekarang kita nak cuba tengok kalau kita tukar besar sikit dia boleh ngam ke tak boleh ngam. Kita nak tengok. So, kita tunggu nanti keputusan dia. Alright guys, so hasil daripada kerjaan kita yang semalam tu, jom kita tengok macam mana rupanya kalau dia dah ditukar tayar dia. Macam ini Jadi kelihatan sangat menarik dan sangat garang. Pasal apa? Tengok daripada pandangan depan dia tu, tayar dia tu terkeluar mat. Tak relax lah. Biru dia ni cantik juga, biru dia ni sini kan. Biru dia ni mantap juga, baik juga. Tengok, kena macam gini. Belakang dia bawa terkeluar baik tu. Aduh lah. So tak apalah, pakai rim besar sikit kan. Tak masalah, dia dah boleh pusing. So yang dulu tu kita buat sama tak? Ni yang lama kan. Tapi tayar dia ada beza pak. Yang ni kecil tapi dia putih kan. Kecil warna putih. So ok lah pasal dia punya base hitam. Yang ni base biru kan, warna base biru. So kalau kita nak masuk hitam semua tak cantik tak. So kita ambil chrome sikit lah. Tapi kalau chrome semua pun macam tak cun sangat kan. So ok lah macam ni. Ok kot, macam kot. Cuma dia memang nampak beza lah. Hitam dia kecil sikit, yang ini dia white body sikit. Kalau daripada sisi nampak. Ni dia. Ni dia. Tak nampak pula. Itu. Mantap dapat satu. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.